Datuk Sri, saya terus pada soalan ya, Datuk Sri. Pas sekarang selepas kita berbaik dengan UMNO and satu sebagainya daripada UMNO, secara totalnya kita dah tak ada musuh politik total yang kita gelar secara, yang sebelum kita bergaduh dengan UMNO kan, kerana sudah bersama dua parti Melayu. Apakah ini turut mengubah pengisian politik PAS dalam memenangi sokongan orang Melayu, pengundi orang Melayu ni, Datuk Sri? Bismillahirrahmanirrahim. Tidak mengubah, bahkan dia memperkasakan oleh politik PAS, kerana dalam kefahaman orang Melayu, Islam itu Melayu, Melayu itu Islam. Ini satu perkara yang perlu kita tekankan. Orang Islam itu lebih luas daripada bangsa Melayu. Tapi inilah kefahaman orang kita. Ini lebih memudahkan lagi jalanan kita dalam meletakkan Islam Melayu memimpin. Kerana dalam politik Islam, mestilah orang Islam memimpin dan kaum yang mendominasi di mana-mana masyarakat. Macam di awal Islam dulu, dominasi ialah Arab Quraisy. Maka mereka jadi pemimpin. Bila jumlah orang Islam besar pada kaum yang lain, berubah kepada bangsa Kurdis, bangsa Turkis dan lain-lain. Itu berlaku. Maka dalam realiti tempat kita, alam Melayu, di mana jumlah umat Islam 300 juta. Di Malaysia ni, Melayu masuknya termasuklah Bumi Putera. Bumi Putera tu rumpun Melayu lah. Rumpun Melayu ni hampir 70% penduduk. Jadi mereka dominasi yang besar. Patutnya mereka yang memimpin negara. Dengan sebab itu pendekatan gabungan parti Melayu Islam ni sangat penting. Yang kedua, oleh kerana Islam adalah bercirikan ad-din yang lebih luas daripada perkataan religion. Dengan itu kita menerima kewujudan masyarakat majmuk. Kerana mesej Islam itu ialah kepada seluruh manusia. Bukan sahaja satu kaum, bukan sahaja satu agama, termasuk penganut pelbagai agama. Ini dilaksanakan oleh Nabi kita Muhammad SAW ketika menegakkan Quran itu, lebih hijrah ke Madinah, melibatkan penyatuan orang Islam sendiri, iaitulah Muhajirin dan kalangan Ansar, Awd dan Khazraj yang menganut Islam, sehingga mereka kaum yang bersatu, kaum lain berpecah. Walaupun orang Islam tidak dominasi masa itu, tapi bukan Islam berpecah. Tak boleh menguasai. Maka Islam diizinkan menguasai. Dan kita telah berjaya membuktikan konsep adil untuk semua. Yang berarti oleh semua kaum, oleh semua kaum, akhirnya kaum lain masuk Islam. Itu. So, siapakah sebenarnya musuh PAS sekarang? Amanah ke? Atau JUP memang dah kekal dulu? Kita tidak mahu menentukan nama. Siapa yang anti-Islam, yang anti-Islam sama ada secara totok ataupun dipengaruhi Islamophobia. Islamophobia. Dialah yang menjadi musuh kita. Parti boleh berubah. Parti orang boleh berubah. Hari ini dia menentang, besok dia sokong. Manusia boleh berubah. Tapi prinsip dan konsepnya ialah siapa yang anti-Islam ataupun berpahaman salah terhadap Islam, yang menghalang cita-cita untuk Islam memimpin, mereka adalah musuh kita. Termasuk orang Melayu sendiri, kalau ada orang Melayu sendiri pun. Bukan mesti kaum. Tuan Sri, maknanya kalau contoh sebelum ni, boleh dikatakan DAP itu tidak sehaluan dengan untuk menaikkan Islam. So, siapa saja yang bersama dengan DAP akan ditolak lepas. Kita berpengalaman dengan DAP dalam masa yang panjang, sejak tahun 90-an. Betul. Sehingga hari ini, apa yang berlaku ialah DAP banyak campur hal orang Islam. Walaupun perlembagaan persekutuan mengatakan bahawa hak orang Islam menganut agama dia, melaksanakan ajaran dia dan syariat dia. Orang bukan Islam adalah hak dia. Ini ada dalam perlembagaan. Namun setiap kali bila dia nak laksanakan agenda Islam, walaupun terhadap orang Islam sahaja, DAP menentang. Ini jadi masalah. Apa yang menarik lagi ialah termasuk kalangan yang mahu sokongan orang-orang bukan Islam ini, terikut sama, balik sama. Datuk Sri, ketika PAS dulu pembangkang, PAS
adalah kelompok yang pendesak untuk melaksanakan RUU 355. So bila dah menjadi sebahagian daripada kerajaan, di peringkat mana sekarang ni? Adakah ia satu keutamaan dalam keadaan sekarang COVID dan keadaan politik, ekonomi? Pandangan Datuk Seri. Kita memahami bahawa maksud orang Undang-Undang 355 itu ialah untuk memperkenalkan hukum Islam yang berbeza dengan hukum British, khususnya dalam hukum masyarakat. Walaupun bukan untuk Islam itu banyak, tapi spesifik 355 ini yang dibentang ialah untuk membezakan antara sebatan Islam yang mendidik, tidak mencederakan, mencacatkan, dengan sebatan undang-undang drakun British yang mencacat, mencederakan. Ini yang perlu kita perkenalkan. Satu. Yang kedua, undang-undang ini berkait dengan Islam sahaja mengikut perlembagaan. Sepatutnya kita mendapat sokongan simple majoriti dalam parlimen kerana pindaan ini memerlukan simple majoriti. Terlebih dahulu mestilah ada ahli parlimen Islam. Kejayaan kita pengangkat awal ialah mengumpulkan ahli parlimen PAS dan UMNO. UMNO menyokong sama. Tapi belum mencukupi apabila kalangan PAN Melayu, kalangan PKR tidak menyokong. Kerana mereka mengambil hati DAP dalam isu ini menyebabkan tidak cukup. Itu masih terbatang. Sekarang kita dalam kerajaan, kerajaan kita tahu berbagai-bagai parti politik, berbagai pahaman. Pendekatan kita ialah perjuangan Islam diteruskan, tetapi mesti dilihat keutamaan. Keutamaan ialah memelihara kerajaan terlebih dahulu. Lepas itu barulah kita lanjutkan. Sudah tentulah cara mengemukakannya berbeza antara pembangkang dengan kerajaan. Bermakna perlu meraih dulu sokongan dia. Ya. Termasuklah ahli-ahli parlimen yang PS yang beragama Islam. Adakah itu memberi maksud bahawa sebenarnya kita dalam keadaan kerajaan tidak stabil sekarang ni lah, kalau katakan, sebab kalau kita mengikut contoh daripada speaker untuk dapat kelulusan speaker tu pun dua undi, hanya berbeza dua undi, perlu tak PRU diadakan, maksudnya untuk gain balik mandat daripada rakyat ni? Kita mesti tahu betapa susahnya usul persendirian dikemukakan. Terlalu banyak syarat-syarat mengikut standing order parlimen. Syarat-syarat mesti seorang menteri kerajaan mengusulkan dulu, mesti dapat menyertai dahulu, barulah pembangkang boleh bawa usul. Kemudian perlu baca kali yang pertama, yang kedua, dibahaskan, diundi. Proses dia panjang. Dan kita pernah usaha tahun 90-an. Tetapi gagal kerana tak ada sokongan pada menteri kerajaan. Kali ini Menteri UMNO menyokong. Kita setelah berdaya melepasi satu halangan. Halangannya untuk mengundi, itu saja. Dan sebab itu perlu kita tunggu mendapat majoriti yang betul-betul kuat. Kita dah pasti hari ini majoritinya tidak kuat. Dua undi ini bukan orang Islam saja, termasuk orang bukan Islam. Kita tak boleh paksa orang bukan Islam. Kalau orang bukan Islam berkecuali, boleh menang. Tetapi kalau orang bukan Islam dia tak berkecuali, dia campur juga. Pernah dulu pindaan dibuat ke Islam zaman tahun 80-an, 70-an dulu, orang bukan Islam berkecuali. Tapi kali ini DAP telah berjaya melakukan provokasi. Sehingga orang-orang Islam pun ikut dengan dia. Menyebabkan undi tak cukup. Sebab itu kita perlu satu mendapat dukungan yang kuat. Kalau begitu, PAS akan membuat macam kempen libat urus dengan parti-parti yang membebaskan orang Melayu dan Islam ni. Berjalan sudah lama, sudah tahun 90 lagi. Tahun 90 bila kita luluskan enakmen penerbitan syariat negeri Kelantan yang melengkapi undang-undang, termasuklah proses kehakiman dan segala-galanya di Kelantan, diluluhkan di Terengganu, sudah ada. Dan saya dipahamkan hukuman sebab ini sudah ada buat penegeri. Bukan saja di Kelantan, Terengganu, ada negeri-negeri. Tak silap saya Negeri Sembilan, tak silap saya di Sabah. Ini sudah ada. Cuma bila diluluskan, kita boleh beza sebatan Islam dengan bukan Islam. Apa yang berlaku ialah kebimbangan orang bukan Islam. Akan berlaku orang bukan Islam pilih undang-undang Islam. Saya tahu ini. Dan mereka buka di belakang DAP. Belakang DAP untuk menghalang usaha-usaha ini. Dengan sebab itu kita perlu masa. Dan kempen sudah berjalan tahun 90. Sudah beberapa kali seminar diadakan.
dialog dengan NGO-NGO agama, beberapa agama sudah dibuat, termasuk dengan parti-parti politik, kalangan akademik, bahkan termasuklah NGO antarabangsa, sudah dilakukan. Tuan Cik, boleh ke PRU jangkaan Datuk Sri berdasarkan pengamatan pengalaman Datuk Sri dalam senario politik, semasa dalam senario ini untuk kita mendapat mandat yang solid, yang betul-betul orang kata tidak kata jejas, bila agaknya PRU yang sebenarnya sepatutnya dilakukan dalam masa terdekat ke atau macam mana Datuk Sri? Saya menyokong PRU dalam masa terdekat. Okey. Berdasarkan kepada kerajaan yang tidak kukuh. Tidak kukuh. Berdasarkan kepada keputusan PRK, pengadilan kecil yang diadakan. Di mana sokongan kepada kita sangat meningkat. Berdasarkan keadaan ini, maka PRU perlu diadakan segera. Dengan jangkaan Datuk Seri untuk mungkin diadakan segera, perbincangan antara parti-parti dalam Perikatan Nasional itu macam mana? Agen kerusi sudah dimulakan kan? Perbincangan dasar-dasar sudah dibuat. Asas sudah dibuat. Kita sudah bersetuju pada dasarnya semua parti-parti dalam komponen kita. Yang pertama, pastikan pertandingan dua penjuru. Yang kedua, calon PM ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Cuma di mana tempat pertanding itu saja yang perlu dibincang, saya terpencil. Ya. Ini perbincangan antara Muafakat Nasional atau dengan Perikatan Nasional? Mana Muafakat antara PAS dengan Semua, Perikatan semua. Nasional akan ditingkatkan semua. Lebih awal Muafakat Nasional, kan Muafakat Nasional yang ada dulu. Sekarang ni bila dah ada PN, PN ni Muafakat Nasional tak melibatkan DPS, tak melibatkan Sabah dan Sarawak. Dengan sebab itu, PN ni melibatkan Sabah dan Sarawak. Dengan sebab itu, kita dahulukan semenanjung dahulu dan insyaAllah akan dipanjangkan lagi dan penyertaan bersatu di semenanjung. Ya. Datuk Sri, dari segi pencapaian dan juga prestasi menteri-menteri PAS, kerajaan kajam di bawah pimpinan PAS ni, adakah Datuk Sri berpuas hati atau penambahbaikan banyak lagi perlu dilakukan atau macam mana? Walaupun dalam masa yang singkat kita mengambil alih kerajaan, banyak perkara sangat positif dan saya berpuas hati walaupun terlalu awal, berdasarkan kepada mereka turun ke lapangan bekerja dan berdasarkan kepada jawatan dari parlimen. Ia sangat berbeza dengan masa PS dulu, bila ditanya ini kerajaan dulu, ini kerajaan dulu, kerajaan dulu. Tak ada jawapan bagi kita sendiri. Tapi sekarang ini kita bertindak berdasarkan kepada pencapaian kita sendiri. Ini satu perkara yang sangat-sangat positif. Apa penambahbaikan dia Datuk Sri? Mungkin Datuk Sri boleh sarankan kurangkan bercakap, kurangkan berpolitik atau macam mana Datuk Sri? Yang penting ialah dia menjawab dengan tindakan. Jangan jawab banyak tapi tindakan tak banyak. Sekarang macam mana Datuk Sri? Alhamdulillah turun. Tindakan begitu, lebih banyak. Lebih banyak, banyak. Ya, ya, ya. Ya, ya. Datuk Sri, mengenai PLN Sabah. Ya. Bagaimana jangkaan Datuk Sri dengan PAS di Sabah? Ya. Ada PAS di Sabah, adakah berpeluang? PAS sudah wujud di Sabah. Dan PAS dah bertanding di Sabah, buat berkerusi. Sebab itu keberadaan PAS di Sabah itu sudah ada. Tak perlu dipertikaikan lagi. Cuma bagaimana perbincangan ke rakan-rakan dalam Perikatan Nasional. Itu saja. Apa yang penting bagi PAS ialah supaya pastikan dua penjuru dan pastikan kita menang di Sabah. Ya. Datuk Sri, dalam pertemuan Datuk Sri dengan Datuk Sri Zahid dan juga Tan Sri Muhyiddin, ya, dua penjuru ni adakah dipersetujui oleh kedua-dua mereka atau macam mana Datuk Sri? Ini sudah diputus dalam mesyuarat Perdana Parti. Okey. Sebelum itu. Dalam Perikatan Nasional. Ya, Perikatan Nasional. Semua parti. Maknanya dah bersetuju untuk dah bersetuju untuk lawan satu. Ya. Itu bila Datuk Sri? Saya rasa bulan lepas, 3 minggu lepas. Bulan lepas. Kita dengan, dah jumpa dia. Dia Putrajaya. Ya, ya. Perkembangan semasa mutakhir ini yang yang Datuk Sri Zahid mengeluarkan kenyataan mengenai Perikatan Nasional tidak mahu, maksudnya secara rasmi tidak mahu berada dalam Perikatan Nasional, lebih kepada Muafakat Nasional. Adakah kata-kata yang diputuskan bulan lepas tu masih terpakai? Masih terpakai. Kita bukan berasas itu. Asas itu. Maknanya itu keyakinan Datuk Sri lah. Ya, keyakinan saya. Kerana yang buat keputusan pimpinan parti, pimpinan paling asas, bukannya peringkat kawasan, peringkat cawangan, peringkat
Sekarang ni media-media ni banyak ambil daripada peringkat individu. Ha? Peribadi, bukan berdasarkan kepada keputusan secara kolektif. Tapi ya, kebimbangan tu Datuk Sri. Ya. Mutakhir ni dah lain politiknya sikit selepas kes Datuk Sri Najib. Salah terus turning point tu macam ada lah tukar sikit Datuk Sri. Apa yang menarik dalam kes Datuk Sri Najib ni ialah kita bawa ke mahkamah. Dan tunggu keputusan mahkamah. Pembicaraan masih belum selesai. Betul. Ada appeal lagi. Ha, ini beza dengan PS. PS berhenti tengah jalan. Ha, kes lingkungan air sebagai contoh. Ha, diberhentikan. Ada kes-kes lain diberhentikan. Kita terus. Ha, akan diteruskan. Ha, dan kita memegang kepada kaedah Islam yang dipakai oleh Barat. Orang yang dituduh tidak boleh dianggap salah lagi. Ha. Saudara-saudara, so, dalam perbincangan terakhir bersama Tan Sri Muhyiddin dan juga kemarin atau semalam bersama Datuk Sri Zahid, apa, satu lawan satu tu masih dikomitkan, maknanya komitmen tu masih ada Datuk Sri? Itu asas dan jadi prinsip, satu konsep kerjasama yang kita nak kuatkan lagi. Sudah tentulah pelaksanaannya memakan masa. Sebab masa PRN Sabah ni, Bersatu ada keluar kenyataan bahawa mereka mahu berapa kerusi? 45 kerusi. Dan UMNO pun ada kenyataan. Jadi benda ni pun dah. Hari ni PBS pun ada kenyataan. Itu biasalah. Itu kenyataan ni, kenyataan individu, kenyataan parti masing-masing yang belum berjumpa lagi. Bila jumpa, insyaAllah dapat selesai. Maknanya tidak terpakailah kenyataan-kenyataan. Ya. Itu bukan kenyataan muafakat. Itu kenyataan masing-masing. Bukan kenyataan Perikatan Nasional. Bukan. Kenyataan masing-masing. Maknanya bila Datuk Sri jangka akan mengadakan pertemuan pasal PRN Sabah ni? Kita tunggulah insyaAllah. Tunggu. InsyaAllah. Tempoh terdekat ni lah. Terdekat. Datuk Sri, tak pernah kita berbalik pada SPR belum lagi buat menentukan tarikh. Dan kita tak tahu bila hari ini jadi ke tak jadi. Saya terima cerita mungkin Sabah itu. Tengok-tengok tak jadi Datuk Sri. Ya, boleh kemungkinan. Datuk Sri sekarang komitmen PAS nampak lebih kepada Muafakat Nasional, Perikatan Nasional. Gagasan sejahteranya macam mana Datuk Sri? Sebahagian daripada kita, sebagaimana Muafakat Nasional ni bersamanya Barisan Nasional. UMNO bersama dengan Barisan Nasional. PAS bersama dengan Gagasan Sejahtera. Sarawak dengan GPS. Dengan parti-parti dia. Jadi Datuk Sri, dari segi agihan kerusi pun Gagasan Sejahtera ni ikatan masih ada di punya kota. Berjasa masih ada di punya kota. Walaupun perbincangan PAS dibuat dalam Muafakat Nasional dan Perikatan Nasional, tapi dua parti ikatan dan juga berjasa ni sebenarnya diorang tak perlu bimbang lah. Ada kerusi untuk mereka, boleh kata-katakan. Pertemuan masih diadakan, hubungan masih diadakan. Adapun kerusi-kerusi berdasarkan kepada situasi terkini, perubahan-perubahan yang berlaku. Macam mana tindakan PAS untuk mengelak berlakunya kes PRK di Johor yang apabila berjasa juga bertanding, sedangkan dah bagi amaran, bukan amaran, dah bagi macam PAS komit untuk untuk menyokong MCA. Kita mengharap bahawa PRK di Johor ni mengajar parti berjasa keputusan pelawai itu menginsafkan dia. Dengan berbalik kepada kes Datuk Sri Najib yang didapati bersalah di Mahkamah Tinggi. Kali ini ada peringkat kerayuan dan persekutuan. Pada pandangan Datuk Sri lah, adakah ini akan memberi kesan kepada Muafakat Nasional dan Perikatan Nasional secara khususnya? Untuk PRU akan tak InsyaAllah tidak memberi kesan. Tidak memberi kesan. Apa yang penting ialah kita tak campur tangan urusan mahkamah. Ini penting. Berbeza dengan PS yang campur tangan urusan mahkamah. Ini. Bermakna Datuk Sri, rakyat faham bahawa... Kita harap rakyat boleh faham. Sebab ada nanti mengaitkan bahawa sebab kes Datuk Sri Zahid masih berjalan, kata Datuk Sri, belum diputuskan lagi. So persepsi itu sudah ada. Oh, kalau Datuk Sri Najib sampai 7 tuduhan bersalah, Datuk Sri Zahid dengan 40 tuduhan. Jadi imej tu Datuk Sri, imej PAS berada dalam perikatan dan juga yang muafakat ni. Kenyataan bekas kedudukan negara Tun Hamid yang disiarkan hari ini sangat menarik. Supaya rakyat faham bahawa mahkamah tak diganggu. Ini satu kenyataan yang sangat menarik. Sepatutnya rakyat membaca kenyataan ini, bukan membaca tanpa ilmu pengetahuan. Datuk Sri, daripada kes Datuk Sri Najib juga, ada persepsi. Memang Datuk Sri selalu tak suka jawab persepsi. Persepsi PAS dilihat seolah-olah menjadi tukang cop siji halal.
Maknanya kalau UMNO bersalah, bila PAS berada bersama UMNO, okey, insyaAllah akan reda lah isu tu. Macam mana pandangan Tok Sri? CJ halal tu Tok Sri? Kita berpegang kepada konsep orang yang dituduh tidak bersalah selagi belum selesai mahkamah. Yang sebab itu PAS mengunjungi semua. PAS pernah mengunjungi Tun Mahdi Muhammad, Masjid Pecak di Tunggak Abdul Rahman. Dan PAS mempersilakan Tun Mahdi berucap di pentas PAS dan pengaya di Kapar tahun 69. Teguh Azadi Hamzah, begitu juga PAS ikut. Dato' Anwar Ibrahim masa dituduh, kita kunjung dia, melawat dia. Walaupun mahkamah dah buat keputusan selepas itu dan dia minta ampun, itu cerita lain. Dia minta ampun, minta pengampunan. Dato' Nazir ni saya rasa lebih hangat pada itu lagi. Dia baru dalam proses mahkamah, belum ada keputusan lagi. Tak pergi ke lembaga pengampunan, tak pergi lagi. Tak boleh kita hukum dia awal-awal sangat. Mana tidak timbul persepsi lah. Tak timbul persepsi. Dato' Sri melawat, Dato' Sri Najib. Dato' Sri, tengah-tengah ni kita kembali Dato' Sri sebagai peranan duta khas ke Timur Tengah lah. Dalam keadaan COVID sekarang ni, apa peranan Dato' Sri dalam membawa imej Malaysia, satu lagi dalam keadaan China dan US berperang dingin? Apa peranan yang boleh kita mainkan Dato' Sri? Saya telah diberi karis panduan dalam peranan. Yang pertama, penekanan dari segi Islam, kerjasama Islam. Yang kedua, pelaburan. Yang ketiga, mengeratkan hubungan diplomatik antara Malaysia dan negara tersebut. Yang keempat, berusaha untuk berdamai, mendamaikan kritik-kritik yang berlaku. Ini berjalan dengan baik. Dan secara praktikalnya, kita dah bertemu dengan duta-duta. Beberapa duta negara sudah dibuat pertemuan dan sangat positif. Secara online pun dah ada. Dengan Singapura saya sudah cakap online dengan menteri COVID ni boleh. Kita gunakan teknologi terkini. Tak ada masalah. Yang pandang yang Presiden PAS yang maklumkan tidak akan sertai Perikatan Nasional secara gabungan rasmi tu. Pandangan Dato' Sri macam mana? Dato' Sri Zahid keluarkan kenyataan bahawa UMNO tidak akan sertai Perikatan Nasional dalam secara rasmi. Apa yang penting ialah kerjasama dalam kerajaan dulu. Ini sangat penting. Kerjasama dalam kerajaan sudah berlaku. Dan UMNO mengiktiraf kerajaan Perikatan Nasional. Dan mereka memberi sokongan. Mereka memberi undi masa pilihan speaker bawah ini. Ini penting. Ini asas kerjasama. Kenyataan-kenyataan itu kita tak pakai lagi. Itu kenyataan masing-masing. Pendirian PAS sendiri terhadap Perikatan Nasional, kalau andai kata Perikatan Nasional ini akan didaftarkan secara rasmi dan menggunakan satu logo, bagaimana pandangan PAS? Saya sudah mendapat maklumat bahawa di Semenanjung ini kita perkasakan Muafakat Nasional. Di Semenanjung, Muafakat Nasional. Dan pihak UMNO sudah menerima semua pihak. Bersatu pun nampak sangat positif dalam masalah ini. Tetapi bila sampai ke peringkat yang lebih luar, perlu kepada Perikatan Nasional, PN. Makanya kita tak terpaksa negeri-negeri Sabah dan Sarawak kerana mereka dalam keadaan yang tersendiri. Tapi mereka tak berpisah daripada kita. Bagaimana peluang PAS untuk berada di Muafakat Nasional atau Perikatan Nasional? Apa yang lebih Dua-dua perlu berlaku. Dua-dua perlu. Kita tak mau berpisah dengan UMNO, tak mau berpisah dengan Bersatu, tak mau berpisah dengan Sabah dan Sarawak. Ini penerjaan kita. Apa peranan PAS untuk pastikan Perikatan Nasional ini berusaha menjadi satu gabungan rasmi yang boleh mentadbir kerajaan itu? Kejayaan kita ialah kita telah berjaya mewujudkan suasana yang sangat baik dalam kerjasama memerintah negara. Ini sangat penting. Ini perlu dilakukan. Dan PAS telah memberi peranan yang sangat positif. Dato' Sri, dari segi politik matang PAS lah, daripada usaha Ustaz bayangkan Ustaz Adino melelong kediaman rasmi PM di Putrajaya sampailah sekarang PAS berada dalam sebahagian, menjadi sebahagian daripada kerajaan. Apa sebenarnya mematangkan politik PAS ni Tuan Sri? Adakah ahlinya, pemimpinnya, atau environment, atau dari segi politik negaranya Tuan Sri?
PAH tak berpisah, tak memisahkan pemimpin dengan ahli. Ha? Kerana kita ada agenda tarbiyah yang mengeratkan hubungan antara pemimpin dengan ahli. Ha? Di mana dalam parti kita ada perkara dinamakan bai'ah, dinamakan walak, dinamakan kesetiaan, dinamakan... Ha? Ini banyak amalan politik Islam yang kita perkenalkan pada ahli kita lebih dahulu. Ha? Dan telah menunjukkan suasana yang dilihat oleh masyarakat. Dan PAH boleh membuat keputusan yang mudah, lebih mudah parti-parti lain dalam semua keadaan. Berbeza. Ini dapat dilihat bagaimana kenyataan-kenyataan pimpinan kita dapat dikawal dengan baik, lebih daripada parti yang lain. Ini satu perkara yang sangat positif. Ini keadaan berubah daripada zaman 50-an, PAH ditubuhkan pada awalnya, 60-an, 70-an, 80-an dan terkini. Ini perubahan. Pemimpinnya berubah tapi dasar parti tak berubah. Pendekatan berbeza. Berbeza. Ya. Datuk Seri, daripada tadi lagi Datuk Seri tekankan betapa pentingnya keputusan dibuat oleh pucuk pimpinan. Bukannya ketua-ketua di pihak kawasan, ketua-ketua di pihak negeri-negeri, cawangan, ya, semua-semuanya. Datuk Seri, ada halangan tak untuk pemimpin PAS bagi mengelak masyarakat keliru? Pemimpin PAS untuk tidak mengeluarkan kenyataan yang boleh, khususnya boleh memecah belahkan ahli dan juga orang ramai, persepsi orang ramai akan bertukar. Yang pertama, kita dapat mengawal ahli-ahli kita terlebih dahulu. Dapat mengawal cabang-cabang kita di peringkat negeri, peringkat kawasan dan peringkat cawangan-cawangan. Ini yang utama. Yang penting, kita kurangkan kenyataan yang bercanggah antara satu sama lain. Ini Alhamdulillah. Kita telah mencapai satu kenyataan yang baik. Kenyataan yang berkait dengan isu-isu tertentu, orang tertentu buat kenyataan. Ya. Adakah ini ketaranya berlaku apabila sepihan dah keluar? Maksudnya orang yang berada dalam ni dah berada dalam PAN. So benda ni boleh dikontrol. Kalau dulu berbeza sangat kalau nampaknya. So adakah bila PAN keluar, okey, Alhamdulillah. Dia macam pokok. Pokok ni bila dia buah, ada bunga yang gugur. Ada buah yang putih dia dah gugur. Akhirnya tinggal buah yang masak. Buah yang masak. Macam buah lah. Itu. Satu lagi Datuk Seri, sekarang ni dalam keadaan maklumat di hujung jari ni, perlu lagi tak pendekatan PAS? Ceramah. PAS akan dikaitkan dengan ceramah. Ceramah adalah PAS. So masih lagi tak pentingnya ceramah ni kepada PAS? Dua-dua penting. Secara kan? Online masih berjalan dengan baik. Alhamdulillah kita perkasakan ceramah, kuliah-kuliah di markah-markah kita masih berjalan macam biasa. Dan kita kena sedar bahawa rata-rata masyarakat kita bukan yang mahir teknologi maklumat. Masih ada kesalahan pendalaman yang tak ada kemudahan. Dan sebab itu aktiviti yang lama perlu, ada yang perlu diteruskan. Ya. Maknanya perimbangan 50-50 ke Datuk Seri? Sama rata atau lebih berat kepada masih lagi ceramah? Itu dilihat kepada tempat-tempat tertentu. Seperti Kuala Lumpur, Pusat Bandar, ia perlu kepada teknologi maklumat yang terkini. Kawasan macam di Ulu Terengganu, macam Gua Musang, macam Baling, contohnya itu perlu kepada keadaan yang sama. Dan kita kena sedar bahawa sebahagian besar pengundi-pengundi kita berada kawasan-kawasan luar bandar. Itu berapa persen Datuk Seri? Saya ingat yang duduk luar bandar ni hampir dalam 70%. 70% pengundi kita katakan pengundi PAS. Ya, 70%. Okay. So Datuk Seri, berdasarkan sejarah lah situasi PAS bekerjasama banyak dah. Bekerjasama dengan apalah macam-macam kan. Apa jaminan muafakat nasional kali ini berbeza dengan kerjasama yang sebelum ini? Semangat 46 lah apalah itu. Pakatan Rakyat. Kita tidak pernah rugi dengan semua kerjasama. Sejak tahun 50-an, saya ikuti PAS kerjasama dengan Parti Negara. Masa itu, Parti Negara. Dan kita berjaya menawan Terengganu dulu, kemudian Kelantan. Terengganu kerjasama dengan Parti Negara. PAS dapat 13 kerusi, Parti Negara 4 kerusi. UMNO 6 kerusi masa itu. 13 kerusi. Dato' On dulu. Dato' On masih ada. Dan bila parlimen berasingan, kita bagi kerusi Kuala Terengganu kepada Dato' On. Dato' On yang kalah bertanding di Johor, jadi ahli parlimen Kuala Terengganu. PAS bagi kepada Dato' On. Itu kerjasama. Dan kita tak rugi. Kita berjaya menyelamatkan tokoh negara yang besar. Dato' On jadi ahli parlimen.
sehingga dia meninggal dunia. Orang Johor tak terima dia, PAS terima letak dia di Terengganu. Dan kita tak rugi, ni ada orang macam ni dalam, walaupun bukan parti kita, tapi kepimpinan orang Melayu kita tonjolkan. Kemudian kerjasama selepas 13 Mei tahun 73, PAS menjadi kerajaan campuran, di mana kita telah berjaya membangkitkan kepahaman Islam di semua institusi-institusi, semua lapangan rakyat. Kita berjaya timbulnya kesedaran Islam, walaupun kita kalah, tapi kesedaran Islam berkembang. Ini sangat menarik. Walaupun kita tak berjaya melaksanakan Islam di peringkat kerajaan kerana kenal-kenal yang berlaku, tekanan perusahaan yang begitu menyengkam. Bila kita menang 90 di Kelantan, kerjasama dengan 46, kita berjaya ambil Kelantan. Kemudian kita berjaya menengkat 99 sehingga 27 kerusi parlimen, dan bertahan di Kelantan, kita ambil Terengganu. Itu kerjasama dengan PKR, dengan DAP. Kedah hampir kita nak menang masa itu. Dan 2008 kita memimpin Kedah Perak, walaupun kita minoriti di Perak. Tak pernah rugi PASnya. Dengan sebab itu kerjasama ni tak murah kita. Apa yang penting bukan PAS saja, ya, orang Melayu, orang Islam dan rakyat sendiri, itu sangat penting. Bermakna pandangan Dato' Sri daripada dulu lagi PAS tidak pernah rugi dengan membentuk apa sahaja. Tak pernah rugi, tak pernah rugi. Ya, tak ya. Pernah rugi. Ya, tak pernah rugi. Diharapkan muafakat nasional pun akan memberi lebih keuntungan lagi lah. Ya, dan lebih menyelamatkan negara. Menyelamatkan negara, menyelamatkan PAS. Menyelamatkan negara, menunjuk kepimpinan yang mempunyai integriti yang tinggi. Ini sangat penting. Diakui oleh masyarakat. Ya. Bagaimana Dato' Sri melihat sekarang ramai golongan anak muda orang Melayu Islam yang semakin pergi ke DAP? Ya. Kalau kita lihat DAP banyak buat promosi, dia tampilkan golongan muda ni anak orang Melayu. Itu pilihan raya yang ke-14. Pengaruh media sosial. Ya. Pengaruh manifesto yang tidak boleh dilaksanakan. Janji yang dimungkiri. Contohnya harga minyak turun dalam masa 24 jam. PTPTN akan dihapuskan. Dan banyak lagi itu akan dihapuskan. Jadi semua ini tak berjaya dibuat. Dan banyak mereka berpusing balik. Ini terbukti dengan banyak kerja yang berlaku selepas itu. Ya. So, bagaimana Dato' Sri, PAS ni dan Muafakat Nasional berusaha untuk tarik balik golongan muda untuk menyokong kepada Muafakat Nasional dan Perikatan Nasional? Ya, ini peranan Dewan Pemuda kita dan peranan Muslimat PAS dan Wanita UMNO. Termasuklah Wanita Bersatu dan Pemuda Bersatu. Ya. Adakah antaranya memberi kerusi lebih kepada orang-orang muda golongan untuk muda. Mengisi ini macam mana Dato' Sri? Kita boleh menentukan kerusi, yang penting kerusi itu menang. Bukan meletak orang saja. Kerusi itu menang, kalau tak menang, kita ada kerajaan teknokrat. Lantik jadi senator, lantik jadi ahli majlis, lantik macam-macam. Boleh ditambah begitu. Ya. Mungkin pada PRU akan datang, PAS sendiri bagaimana akan mengisi golongan muda? Ada peratusan ke akan diletakkan? Kita tak tentukan peratus. Kita tentukan calon yang pengaruhnya besar, boleh menang satu tempat. Kalau banyak muda-mudalah, banyak ulama, banyak kerajaan profesional. Kemudian kita tambah dengan pelantikan-pelantikan selepas itu. Paling tak ada isu bidang tertentu. Tak ada. So, calon mesti orang tempatan yang bagi aktif di kawasan suatu kawasan. Bukan mesti tempatan. Orang luar pun boleh menang dekat setengah-setengah tempat. Tapi Dato' Sri kata tadi lebih kepada apa, mendalami isu-isu tempatan orang-orang itu. Ya. Contohnya di Kelantan, di Terengganu. Kelantan dan Terengganu, PAS boleh memilih calon dari luar. Contohnya Kuala Bangkian, ya, contohnya benda Bacok, contohnya Terengganu, dia berkuala dari Terengganu, pernah dulu. Ya. Dato' Sri, sikit lagi, dua-tiga soalan lagi Dato' Sri. Isu agihan jawatan ni Dato' Sri, sebagai agenda? Habuan. Isu agihan jawatan sebagai GRC. Habuan. Ya. Ada peringkat menukar orang profesional, lantik orang politik ke dalam ni. Pandangan PAS macam Dato' Sri, lantikan politik di dalam peringkat-peringkat yang sepatutnya diisi oleh golongan-golongan profesional. Sedangkan Dato' Sri kata tadi teknokrat semua kan. Saya rasa orang politik ni bukan politik semata, politik yang profesional yang kita lantik itu. Satu, yang keduanya yang memahami perkembangan rakyat. Ada kalangan akademik sebagai contohnya, dia tak biasa dengan rakyat. Dia boleh memberi buah fikiran, memberi pandangan jadi pegawai. Ada orang, sebab itu kita melihat
penentuan tempat-tempat ini berdasarkan kepada kewajaran dan kebolehan mereka yang tertentu. Ya. Datuk Syed, adakah PAS dalam kerajaan Perikatan Nasional ini, PAS dipanggil setiap kali ada penentuan kedudukan dalam JLC ini, Datuk Syed? Ya, ada perbincangan. So, Datuk, PAS memberikan fikiran, buah fikiranlah. Ya, ya. So, bermakna kesemua lantikan politik dalam JLC sekarang disepakati oleh PAS juga, dipersetujui. Ya, dipersetujui oleh semua. Ya, ya, ya. Ya, sebenarnya. Kita so, memang bersetuju. Sebenarnya mereka adalah orang-orang yang berkaliber lah. Ya. Teknokrat. Orang PAS banyak teknokrat. Orang UMNO pun ada. Ini. Campurnya apa lah. Banyak yang profesional. Datuk Sri, sejarah Tun kan, Tun selalu mengata PAS macam ni dan Tun pun masa dia menjadi Perdana Menteri, dari segi peruntukan kerajaan negeri yang dipimpin oleh PAS pun tidak sebanyak yang diberi kepada yang kerajaan BN dulu kan. Jadi mungkin ada masih timbul ke rasa marah Datuk Sri terhadap Tun atau sebenarnya dendam Datuk Sri terhadap Tun. Saya rasa politik dia boleh berubah. Musuh jadi kawan, kawan jadi musuh. Ha? Yang dalam PAN tu kawan dulu, sekarang jadi musuh. Ha? Yang dalam UMNO tu yang musuh lebih ketat pada Tun pada dalam UMNO. Tapi jadi kawan sekarang ni. Dia boleh berubah. Ha, saya tetap menyanjung Tun sebagai seorang negarawan. Ha? Seorang yang ada kebolehan. Kesimpulan dia sendiri dalam memimpin negara. Dalam masa yang lama jadi Perdana Menteri, ada perkara yang saya tak setuju, ada perkara saya setuju. Dan saya menarik Tun ni kadang-kadang kenyataan dia kena baca terbalik. Betul. Tak boleh baca tu zahir tu saja. Kena baca terbalik. Ha? Contohnya kenyataan dia dulu Terengganu. Ha? Pernah sebut seulang, sebut acak kali. Ha, Tun kata yang pilih saya jadi PM ni Perdana Menteri. DAP pilih saya. Kalau DAP tak pilih saya, saya jadi Perdana Menteri. Dia nak beritahu pada orang Melayu, DAP nak menguasai kerajaan. Pandai baca. Ucapan dia dalam Kongres Melayu. Dia hentam orang Melayu. Banyak NGO Melayu marah dia. Kita kena sedar bila bapak pukul anak, nak suruh anak tu sedar. Sindir. Ya, itu kena faham begitu. Tapi Datuk Sri PAS sakit tak Datuk Sri? Ya. Disakiti oleh Tun ni, Datuk Sri masih rasa, PAS masih rasa lagi tak dengan amanat Haji Adilah dibangkit-bangkitkan, dibesar-besarkan, diulang-ulang, difitnahkan? Saya kata Tun seorang yang banyak membaca. Bila dia membaca, dia punya pengetahuan dia lebih, biar bertambah. Ha, dan saya berjumpa setiap kali dengan beliau, memang beliau banyak membaca. Ha, bila banyak membaca, beliau banyak pengalaman dan banyak perubahan dia. So, Datuk Sri dah maafkan Tun apa yang Tun pernah buat pada PAS? Ya, memang kita maaflah. Itu Tuhan yang maha berkuasa maaf. Memaaf hamba-hamba dia. Kita bukan Tuhan. Tak boleh cakap pun dah. Datuk Sri, macam mana nak tangani fitnah Datuk Sri? Selepas sejak BN kalah ni, dululah kembali balik, fitnah boleh luasa. Pendekatan PAS macam mana yang Datuk Sri boleh fikirkan lah untuk pastikan, yalah, untuk kita counter balik selalunya fitnah ni, orang lebih percaya, mungkin counter balik 70% je boleh terima balik. Macam mana Datuk Sri? Fitnah ni kita anggap sebagai asam garam dalam perjuangan. Asam garam. Kepada kita orang Islam, fitnah ni yang pertama mengajar kita bersabar. Dengan kesabaran, orang yang buat fitnah tu jadi insaf. Kita selamatkan dia. Yang kedua, kita diajar. Orang fitnah kita, kita dapat pahala. Dia dapat dosa. Sama itu. Makin banyak orang fitnah, banyak-banyak pahala kita dapat. PAN pun banyak fitnah juga yang Datuk. Itu pula dia nak bagi pahala kat kita. Jadi PAS pun reda lah dengan. Ya, tak apa lah. Untuk membanyakkan pahala kita. Nak gambar ya? Okey. Berlakon sikit. Datuk Sri, perincikan sedikit lah Datuk Sri. Macam mana yang peranan Datuk Sri sebagai duta ni dalam keadaan sekarang, dalam keadaan apa negara, dalam keadaan ekonomi Malaysia macam ni, dengan disebabkan COVID ni lah. Yeah.
mungkin untuk jelaskan sikit, tadi tak berapa jelas sikit. Apa yang saya buat ialah pertemuan dengan duta-duta, duta-duta negara-negara Asia Barat, negara Timur Tengah. Di secara maya? Secara berdepan. Berdepan. Perbincangan itu menjurus kepada apa? Menjurus kepada kerjasama dua negara, kerjasama pelaburan, termasuklah perdamaian, krisis Asia Barat. Itu, ya. Yeah. So, boleh nampak kesan dia Dato' Sri segi perbincangan? Ada kesan, ada kesan. Dan beliau minta ada follow up. Mereka ada follow up dan beliau minta kita adakan lawatan. Ha. Last Dato' Sri, tadi apa yang menarik kita kena sedar bahawa negara Arab ni banyak kaya. Ha? Banyak? Kaya. Kekayaan dia banyak. Ha? Kemudian pelaburan dia banyak di Eropah, banyak di Amerika. Sekarang ni di Eropah, di Amerika banyak krisis-krisis berlaku. COVID lebih dahsyat di tempat kita lagi. Ha? Dengan sebab itu, ini boleh menarik dia datang melabur dari tempat kita. Ha, ini. Ha, macam ini. Macam ha. Kes letupan di Beirut dulu benang itu macam mana, Tuan Syria? Itu masih peringkat awal. Peringkat awal. Ha, kita tak tahu sama ada sabotaj atau kemalangan. Itu boleh tak. Ha, apa yang membimbangkan ialah ketegangan. Ha, boleh berlaku bila-bila masa. Kerana provokasi Israel sendiri dan peranan Mossad. Ha, semua orang tahu Mossad ni. Ha, peranan dia sangat sangat besar. Peranan permission dengan Zionis sangat besar dalam dua perang dunia. Perang dunia pertama, perang kedua melibatkan mereka untuk menghajar dunia. Itu kerja kerja orang Yahudi, Zionis lah. So, untuk mengurangkan. Adakah sebenarnya umat Islam kita bersatu, negara-negara Arab itu bersatu atau sebenarnya? Itu yang kita usahakan sekarang, untuk menyatukan. Ha, Tum telah mengadakan sidak kemuncak empat negara. Ha, itu langkahnya. Kalau tak dapat, banyak negara Arab tak setuju, Qatar saya yang terima. Turki, Iran, empat Malaysia, empat negara terima. Ada negara Arab yang tak datang. Yang tak datang ada yang di Ugut. Yang di Ugut, saya tahu semua tu, yang di Ugut. Tapi kita telah melakukan inisiatif yang sangat baik. Dan yang terkini, saya melihat Imran Khan, PM Pakistan, membuat kenyataan yang sangat positif. Sangat positif, ya. Walaupun dia tak hadir. Ya, ya. Okay, last, betul-betul last. Dato' Sri, sebenarnya apa yang dibincangkan Dato' Sri? Memang tak boleh tahu sangat. Antara pertemuan Tan Sri Muhyiddin dengan Dato' Sri Zahid, agihan kerusi ke, agihan PRU ke, Perikatan Nasional ke, atau apa sebenarnya dasar? Lebih kepada menyelamatkan negara. Mesti diselamatkan dengan kepimpinan negara Melayu Islam. Ini perjuangan kita. Orang Melayu Islam mesti memimpin negara. Ha. Yang kedua, untuk mencapai itu mestilah pertandingan dua penjuru. Ini mesti berlaku. Adakah mereka bersetuju untuk mengadakan PRU dalam masa terdekat? Sebab Dato' Sri tadi menyokong kan? PRU diadakan dalam masa terdekat. Terdekat tu berapa bulan tu Sri? Akhir tahun ke? Awal tahun? Itu depan? Salah satu daripada cadangan. Cadangan Dato' Sri yang terdekat itu apa? Cadangan saya yang terdekat ialah seberapa mungkin yang cepat kalau boleh buat. Time frame lah sebelum akhir tahun. Itu kena tanya Perdana Menteri. Cadangan. Jadi macam dalam perbincangan tu pun memang mereka bersetuju untuk diadakan juga PRU. Tetapi mestilah kita dah bersedia dengan calon-calon, bersedia dengan parti kita dah bersedia. Tapi yang penting dasar untuk dipercepatkan. Ya, dan kita sudah mengarahkan semua parti supaya membuat persediaan pilihan raya bila-bila masa. Dari PAS ni, persediaan tu? Ya. Dan kita ada wakil. Semua parti ni ada wakil belaka untuk bincang pasal pembahagian kerusi dan calon. Kalau saya punya masa terdekat tu, Tuan Sri, akhir tahun kan, Tuan Sri? Awal tahun boleh, Tuan Sri? Selepas macam habis-habis tengkucuh semua. Ya, ya. Sudah bulan tiga. Terdekat ni boleh jadi. Boleh jadi daripada mana besok berubah. Boleh jadi. Kita tak tahu. Dekat sangat. Haa, dekat sangat. Dekat sangat.